Okey, hari ni kita spin. Spin apa? Ni lah. Operator kan. Spin lah. Tak apa, tengok. Satu star, wow. T1 unit lagi. Tiga star, okey. Ammo, okey lagi lagi. Last. Tiga star. Oh, M24 bye. Okay, kita try M24. Jom. Takut tu. Takut tu, takut tu, takut tu. Jom lah. Nak buat M24 bye. Nak tak tu. On tak on. Aku dulu. Apa ni apa? Apa semua mesin tu? Paling. Ini mesti nak habis lah ni. Mereka kau ke. Ya, apa tembak dia 2 hit, dia tembak 1 hit. Benda game ni. Faham lah. Kuning lah. Kita benar. Siap lah leke. Alamak. Minjak tu hit jadu hit. Du hit. Dia dapat. Satu hit. Yes. Sir. Du hit. Kena melee pula dia. Du hit nampak. Game. Yang belaka. Dia dapat. Aku dapat dia chilling. Du hit. Relax eh. Baik. Baru budak satu hit eh. Wow. Mana? Mana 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 mana. Siapa yang lag oh? Ya, siapa ni? Boleh lah. Lagi, lain. Dah try ni lah. Satu hit. Wow. This game burning eh. Kadang keluar. Game ni confirm boleh kejam.
Luis. Duit. Sedap baik. Ya, tak sedap kan bila duit lah. Lama aku tak pakai 2-4 ni. Aku pakai plane 1 tu pun dia punya laju sangat. Tak suka. Satu hit. Gila lah. Tak kena. Tadah dia. Pak. Tak on. Loh. Tak kena. Dia nak main aku. Pak. Eh, kena lah. Alamak, fikir habis. Lagi confirm kena boot. Reason, makan seorang. Berapa aku lah? 12-0. Elite Avenue. Kau tampak kau buat. Aku atas dia dulu. Kill aku lagi banyak. Alamak dia dapat. Tak apa. Peluh aku pun habis lah. Baik lah. Dia tembak lah. Tembak kaki je. Alamak. Satu hit je. Why? Ya, aku tak 2 hit dia. Gila. Tembak budak tu 2 hit. Lagi ni bangang aku yang kena. Titan tu lah aku yang kena. Dari tadi pula eh. Mila mati ya. Di siling. Mana dia? Aku tak boleh buat macam tu tapi kena.
Quiz kok mau beli sih tuh? Lihat aku, lihat aku. Kau? Lihat aku, lihat aku, lihat aku tu. Pak, gerak. Titan lah, 2 hit eh. Massive kill. Laju sih. Ya. Double kill. Ultra kill. Dari atas mana tadi? Sudah lost. Ada orang. Mana budak tak? Massive kill. Weh, mana? Mana dia? Salah. Tolong, tembak dia. Pada sini jadi. Ini. Lah kau makan. Oh, wih, sikit lagi. 41-13. Okay, tu je lah. Gempak kan, dapat M24. Apa lagi aku dapat tadi? M24, apa tu duit kan? Lagi? Oh, grenade thing one. Okay, aku tengok. Macam mana? Bye.